Malam ni tuan-tuan, kes yang paling hangat ialah satu surat yang datangnya daripada Jabatan Peguam Negara yang meminta supaya kes Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berhubung kes beliau yang didengari di Mahkamah Magistrate di Mahkamah Tinggi Jalan Duta Kuala Lumpur, yang telah pun pihak Jabatan Peguam Negara minta supaya dipercepatkan, supaya dipercepatkan, dan diminta supaya kes yang melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak yang kita tahu sudah pun dijatuhkan hukuman dikemudiankan dan didahulukan kes Datuk Seri Zahid. Tuan-tuan, ini jelas membuktikan bahawa jaminan yang diberikan oleh Perdana Menteri yang mengatakan bahawa pilihan raya akan diadakan pada tahun ini hanyalah penipuan belaka, tuan-tuan. Kita suruh dia cepatkan pilihan raya, sebaliknya hari ini kita tengok Jabatan Peguam Negara meminta supaya kes Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dipercepatkan, tuan-tuan. Inilah realiti apa yang dialami hari ini. Saya dah keluarkan surat itu di dalam laman Facebook saya, Facebook page Lokman Nor Adam Official. Tuan-tuan, saya minta sesedara untuk copy paste, copy surat daripada AG Chambers ini dan sebarkan ke seluruh tanah air supaya orang boleh nampak dengan jelas mainan Datuk Seri Ahmad Datuk Seri Ismail Sabri ini, tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan sesedara, esok Peguam Datuk Seri Zahid akan membuat kenyataan, insya-Allah. Tetapi peguam-peguam yang saya rujuk, mereka mengatakan bahawa apa yang telah dilakukan oleh Jabatan Peguam Negara ini jelas menghina mahkamah, seolah-olah mengarahkan Jabatan Peguam Negara, mengarahkan mahkamah apa yang dia patut buat. Ini satu benda yang betul-betul bak kata orang tu tak sepatutnya berlaku, tidak sepatutnya berlaku. Dan ada pandangan daripada peguam-peguam saya yang mengatakan bahawa AG boleh dihirit ke mahkamah telah melakukan perbuatan menghina mahkamah. Inilah apa yang berlaku hari ini, saudara. Itu sebabnya saya banyak kali nasihat pada kawan-kawan, jangan kita terpedaya dengan Ismail Sabri. Saya cakap dia tetap akan buat pilihan raya tahun depan, tapi ada yang percaya bahawa dia akan buat pilihan raya tahun ni. Tuan-tuan sendiri lihat bagaimana dia mengumumkan supaya belanjawan diawalkan. Diawalkan. Seboleh-boleh nak bentang belanjawan juga. Tetapi awal macam mana pun tuan-tuan, belanjawan hanya akan berlaku, hanya akan dibentangkan 7 Oktober. Maknanya, ianya hanya akan diluluskan di penghujung Oktober. Maknanya paling awal sekali boleh dibubarkan, tuan-tuan, ialah hujung Oktober atau bulan 11. Dan kalau kita diberikan masa 2 bulan, dia boleh pergi bulan 1. Dia juga boleh pergi bulan 12. Tapi seperti mana yang saya perkatakan berulang kali, mulai Oktober sudah musim hujan. Sekarang pun sudah banjir di Seri Muda, di Johor pun sudah banjir. Bulan Oktober ini dijangka akan ada satu banjir besar di Kuala Lumpur. Kita mengharapkan supaya pilihan raya diadakan tahun ni, tetapi silap-silap kita yang akan minta supaya Datuk Seri Ismail Sabri menunda pilihan raya kerana kita tak tergamak untuk mengadakan pilihan raya di kala rakyat berhadapan dengan masalah banjir dan sebagainya. Inilah mainan licik, tuan-tuan. Matlamatnya, saudara, daripada maklumat risikan yang saya kumpulkan, tuan-tuan, ada beberapa agenda pihak-pihak tertentu, saudara. Pertama, kita tahu bahawa memang kes Datuk Seri Zahid ini nak segera macam mana pun, tuan-tuan,
memang tak boleh nak disegerakan sangat. Kes beliau di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memang sangat lemah, tetapi mereka mengharapkan supaya ada satu atau dua kes yang akan sangkut dan akhirnya akan digunakan oleh ROS untuk disqualify Dato' Zahid daripada bertanding jawatan presiden. Ini daripada maklumat persidangan yang kami terima, tuan-tuan. Kes di Shah Alam hampir pasti lumpuh, saudara, kerana kes di Shah Alam bila mana Dato' Sri Zahid didakwa telah menerima dana, telah menerima rasuah daripada UKSB. David Tan, salah seorang daripada pegawai UKSB, telah pun mengesahkan bahawa Tan Sri Rahmat, anak saudara, suami kepada anak saudara Tun Dr. Mahathir, juga telah menerima 2.6 juta ringgit. David Tan juga mengesahkan bahawa Muhyiddin Yassin telah menerima juga duit daripada UKSB. Begitu juga dengan Hishamuddin Tun Hussein, Khairi Jamaluddin, Syafiq Abdal dan ramai lagi, tuan-tuan. Tetapi persoalan dia, kenapa hanya Dato' Sri Zahid dana yang diterima dianggap rasuah, tetapi yang lain menerima dana dianggap sebagai political fund? Tidak salah untuk sesiapa juga, ahli politik maupun parti politik, menerima dana politik dalam negara ni. Jadi saya menjangkakan, tuan-tuan, Dato' Sri Zahid mempunyai peluang yang sangat cerah untuk memenangi kes di Shah Alam. Namun untuk kes di Kuala Lumpur, mengikut perancangan syaitan-syaitan tertentu, saudara, kalaupun Dato' Zahid dijatuhkan hukuman bawah daripada RM2,000, dijatuhkan hukuman bawah daripada 1 tahun penjara, saudara, ada perancangan untuk membuat Dato' Sri Zahid disqualify, tidak layak oleh ROS untuk bertanding jawatan Presiden UMNO semula, iaitu dalam tempoh 6 bulan selepas pilihan raya umum yang akan datang. Jadi itu sebabnya saya nasihat pada kawan-kawan saya yang percaya dengan Ismail Sabri ini, nak percaya itu biarlah berpada-pada, berpada-pada. Saya menunggu je clearance, tuan-tuan. Kalau dah dah diberikan lampu hijau untuk saya memberitahu kepada tuan-tuan apa yang terkandung di dalam perjanjian nombor 7, nombor 8, nombor 9. Saya pasti, tuan-tuan, ramai orang yang akan lari tak cukup tanah. Tunggu, tuan-tuan. Yang ini kita bom di saat akhir. Kita tunggu sebab ini jelas, saudara, merupakan satu pelanggaran disiplin dan sangat jahat, tuan-tuan, sangat jahat. Tunggu, yang ini saya tak boleh nak bom dulu. Kita bom sikit-sikit. Ada banyak ni yang kita nak bom. Selagi tak bubar parlimen ni, saudara, saya akan teruskan bom. Dulu ada orang boleh ganggu, boleh suruh kita berhenti, boleh suruh kita relax, apa semua. Sekarang kita bebas. Kawan-kawan kata lanyak, kita lanyak. InsyaAllah. Okay.